Showat keras tu tengok. Woi, buat showat bengkok. Tu dia. Sayang tengok ini kena terus. Ya. Okey, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Dan semoga semua dalam keadaan yang sihat-sihat selalu. Alright. So, untuk video kali ni, video kita buat simple-simple lah. Okey, kebetulan ni ada satu customer, member abang ah. Ya. Okey, okay, abang. So, motor ni katanya baru lepas accident. Accident macam mana tu, bang? Boleh cerita sikit, bang? Ha? Accident macam mana tu? Accident langgar lari lah. Langgar lari? Bukan dia langgar, dia impit. Ha? Impit, lepas tu belah. Aduh. Yang tak tanggungjawabnya orang. So lain kali dia tak boleh kahwin lah. Macam ni memang dia ada hidup tu lah. Tak ada tanggungjawab. Nak kahwin macam mana? Dia ni langkah lari kan ni kan. Okey, so ni anak abang ni ya, dia bawa motor, lepas tu orang langkah lari. Okey, so boleh kata dia punya motor ni noh rosak apa noh. Fok. Ayo. Sowat keras tu tengok. Oi, fok showa bengkok. Tu dia. Sayang tengok ini kena teruk. Ya ni fok bengkok, lepas tu cover set. Dah bila jalan apa semua? Tu. Tu nampak. Padahal ni fok ni kuat ni showa ni. Eh noh kaki tiri ke? Kaki tiri okey. Oh, kaki T, maksudnya kaki T Honda memang ngam ah. Alright, so sekarang ni abang ni pun dia kata dia nak buat macam balik, buat pergi elok balik lah. Repeat balik, dah halang tu, dah halang nak buat elok. Haa, apa yang tukar ni? Fork. Fork USD lah. Okay geng, untuk Fork USD ya, ini antara Fork USD daripada Rapido yang harga dia agak mampu milik. Haa, mur-mur yang ni. Kalau macam yang aku pakai dekat Venom ni tu yang mahal sikit sebab boleh adjustable. So yang ni pun ngam juga. Yang ni boleh pakai dekat kaki T yang standard. Nah, kalau macam yang aku punya tu, dia kena tukar kaki T apa semua tu set. Okay, benda abang ni pun tukar sport rim katanya. Abang ni, cerita sikit balik. Dia tukar apa ni? Haa, explain sikit. Okay, abang ni dia tukar Forest. Wow, Forest. From Rapido. Okay, Forest Rapido. Set Rapido lah. Alang-alang lah. Alang-alang. Bang Forest pun sengit kan? Alang-alang kena racun. Forest Rapido. Black Level. Black Level daripada Racing Boy. Lepas tu ni Tata Grip Rizoma. Rizoma. Apa lagi? Sporim. Sporim juga. Woi, sporim besar ni. Rapido. Sporim besar ni. Ya. 225, 325. Ya. Ha, macam mana pakai? Macam mana pakai biasa? Sama macam mana. Tayar? Pilihan? Pilihan ketiga adalah Tim San. Tim San. Tayar depan 90. Oh, tayar kecil. Kecil lagi. Tapi ni rim besar ni. Maksudnya okey geng, ni rim sama macam noh ah. Mau buka sikit bang. Kita tengok. Ah ya, kalau yang ada yang bertanya noh pakai rim apa untuk GTB dia? Ah ni rim dia pakai. Depan 225, belakang 325. Ni depan ni kan? Nah ni depan. Ah ni sebiji macam noh pakai rim ni. Kembak noh. Ah nampak. Nah ni 601. Yang ni PNP untuk Honda RS eh. Tayar tukar apa-apa memang PNP. Nampak. 601 ni dia 6. Ha, kalau Y501 dia 5, 5 batang tu. Okey, ini 225. Ni yang tayar apa ni rim tayar belakang. Tayar. Oh, besar ni. Ha, boleh tengok. So, kalau yang mana bertanya noh pakai rim saiz apa ni dia? Tayar maksimum depan boleh masuk 100, belakang 140, 150 boleh masuk. Ya. Ha, tu dia besar ni rim ni. Terbaik dari Rapido. Terbaik ya. So far rim Rapido antara yang terbaik untuk yang model 601, 501 memang terbaik ya. Ha, macam aku pakai dulu 157 pun antara yang okey. Oh, tayar ni pun. Tayar. Betul-betul guna tayar. Okey, so kita tengok damage sikit ah. Ya. Yang ni pun dah ni ya. Ha, tu pun dah patah. Yang ni pun dah patah. Patah tu. Aduh. Awak patah. Patah. Aduh. Kesan daripada orang langgar lari. Orang langgar lari ni pasal? Aduh. Apa-apa pun langgar ke apa ke, berhenti turun sembang cara elok. Sembang cara elok, jangan lari. Tanggungjawab. Ayo. Orang tu. Bodoh lah. Ya, kat dalam tu ada. Aduh. Yang ni cover set. Cover set baru lah bang? Cover set ni dia oh, ni. Oh, sebab cover set pecah. Okey. Dia terpaksa pakai hak lama balik semua tak apa. Hak lama balik lah. Nampak ada dua kali, dua dimensi. Oh, so sekarang ni cover set tukar baru tak? Cover set tukar baru. Cover set apa? Kau tunjuk apa? Cover set ni ya. Hai. HLD. HLD ya? HLD. Alright geng. Nah. Yang mana geng-geng RS lah yang mencari cover set boleh datang YN lah. Tapi cover set untuk V1 lah. V2 belum ada lagi. On the way. Tengok, tunggu pasang nanti. Oh, okey. Kita tunggu pasang nanti lah. Hasil dia nanti. Alright. So, motor ni pun kalau tengok belah ni lah nampak. Teruk ni. Nampak Forest. So, dalam tu tukar Forest tu lah. Dah habis cun. Ni pun. Aduh, ni pun kesan-kesan dia.
Lah ni isu dia sebab dia langgar lari je. Cuma tu kereta yang tak menanggung jawab. Tak menanggung. Tukar lorong dah. Yang paling parah otak orang. Dia selalunya kita naik motor besar ke kecil ke awal langgar kita mesti kita teruk lah naik motor. Kita dua roda. So total abang berapa ni? Semua ni buat debit balik. Kira-kira ni. Tak tahu ni. Tak tahu lagi. Kita tunggu hasil. Tunggu hasil berapa? Kira-kira dia. Taklah. Tinggi sangat. Ah sebab ni kerana dia debit balik bagi elok lah. Ya, bagi nampak elok. Bagi nampak elok balik. Tambah-tambah kita buat dulu bagi nampak elok balik. Lepas tu nanti baru kita baca ECU. Abang you takkan ikut ride lah lepas ni. Ah, jom bang, boleh bang, jom. Kita buat ride. Ah, tapi hati-hati bang. Red Bull ni kena hati-hati. Sekejap dia dah ECU lepas tu. Vlog. Janji puas hati. Janji puas hati betul. Janji puas hati. Ada apa tu? Hai. Alright, sekejap kita tengok ni. Okey. Jaga-jaga. Jaga-jaga. Jaga sana dah. Apa ipar? Apa ipar? Tu dia geng. Tu dia hantu sikit dah bang. Dia raca round up dengan tu. Belakang kau, yang hijau. Rebo lagi letak di belakang. Tapi bang, aku lagi belakang. Tapi bang puan hati sebenarnya buat izin. Bukan nak bagi laju, dia nak shock pula. Dia raca dulu ni. Tak apa, nanti bila ride dia tahu. Ride dia akan tahu. Dia ride dia akan rasa macam, eh. Dia jalan sekali. Bila motor dia dah restore balik, dah buat balik, cantik kan. InsyaAllah kita akan buat apa-apa. Kita ride. Lepas tu baru dia macam, eh nak sedap macam mana? Haa, ECU dulu. Lepas tu exhaust. Kalau ada ECU dulu. Haa, oh tu kan lah. Oh, ECU apa-apa kan? Apa nama? Apitek. Tekor ni, tekor ni. Apitek. Apa? Biasa ada homing Apitek. Apitek lah. So mungkin dia akan pakai ECU next shot. Haa. Kalau kuning. Kalau kuning cozy. Cozy lah rumah cozy. Haa, rasanya cozy. Cozy tu boleh dia. Sebab kita ada orin. Dih? Oh, dia. Ini, no, maksimum boleh masuk apa? 100 ya? 110. 110 boleh, bang. Ni, ni rim besar. Okey, geng. So, abang ni masuk 90. Rim ni nak sedap. Boleh masuk 110. 110 dia besar sikit, ya. 110, belakang tu rim yang tu, maksimum boleh masuk 150. Tapi, arm kan tukar, arm. Dia tak ada pakai arm ni kalau masuk saya besar. Ha, mungkin kita akan buat next projek dengan Bayus. Ha? Dia punya arm akan ikut macam mana Rebu. Ya. So sekarang ni? Ya, GDB. Aduh, racun, racun lah. Tak apa, sekarang ni bang kita buat bagi elok tu. Lari terus. Tu dia tu, sesi meracun sampai ke sana. Eh, ada tu saya. Tak apa, abang gantung situ tu bang. Okey, okay, gantung kat motor tu tu. Okey, so sekarang ni motor abang ni kita nak buat bagi elok balik lah. Okey. Ha, selalunya memang selalunya kalau dekat YN ni alang-alang motor kalau dah lepas accident ke apa selalunya dia orang akan buat di sini bagi elok lah. Okey, mungkin ada yang akan bertanya pasal fork ni lah. Fork ni so far ini atau fork yang siapa yang berminat nak pakai upside down yang tahan boleh pakai biar rapi dulu lah. Yang ni memang ngam-ngam, memang elok. So kalau pakai fork ni boleh pakai apa tu dia punya kaki T. Kaki T boleh pakai standard. Untuk RS dia punya kaki T memang tahan, memang kuat, no problem. Dia Team Sun size 120. Team Sun is the best. Yes. So far pakai Team Sun memang puas hati, no problem. Betul? Kalau simple tu boyang. Ada okay, guys, so siapa-siapa yang nak mencari tayar Team Sun banyak ni nampak. Team Sun. Untuk geng-geng Superbike boleh pakai ni. Saya 180 ataupun yang buat GTB kan boleh pakai 180. Team Sun 689. 689 lebih kurang dia punya cutting macam Noh punya tayar. Okey, 660. Ni nice lah. Ni 660. Yang paling famous Team Sun 692 lah. Itu paling famous. Kita apa kita tengok nak pasang apa tak? Ya, aku kena cuba buat B-roll sikit. Kita tengoklah pasang. Okey. Oh, biar biasa shooting tu. Biasa tengah shooting. Lah silap tadi masuk up. Ha. Boleh jadi? Boleh jadi. Abang kena tengok up. Ha. Kita next time. Eh, Benson, ini okey geng. Alang-alang kita buat video. Ini dia cam terbaru daripada
G-Siam, GSM Racing. Okey, kalau kau ingat dulu aku pernah pakai cam G-Siam. G1 ni dia. Ah ni packaging baru, aku pernah pakai G1 dekat stage 1. So yang ni ialah untuk RS150. Nampak ni. Cam ni. Kita buka sikit tengok. Boleh buka tak? Alright, kita buka tengok dulu. Untuk blok 57 sampai 62 mm. Okey, G-Siam. Boleh boleh ni ah. Bengkel dekat Perlis. So far G-Siam ni pun antara yang terbaik juga ni. Yo, dia punya cam. Nice one ni cam dia. Tengok sikit ah cam dia. Nampak dia siap buat ni ah, dia punya ni adjustable ni. So untuk dial cam pun boleh ngam ni. Profile dia GSM. G1. So maybe kalau kita sekarang ni untuk motor aku Venom, aku pakai cam daripada SCK H1. So maybe boleh kot nanti kita up spec. Alright, berkenaan dengan Venom nanti aku akan up spec. Cuma macam itu aku nak beritahu untuk 65 kan. So kita maybe akan buat 62 dulu kot. Tapi tunggu barang sampai lah. So korang rasa macam mana? Agak-agak kalau kita masuk cam GSM ni ke? Ngam tak? Sebab cam ni dia boleh support sampai 62 mm. Support sampai 62 mm. So memang okay eh. Nampak? Alright. So jom kita layan biru lah. Biru no pasang-pasang semua ni. Okay. DB2 Plus Race Kit Black Edition. Ya, yeah, Black Edition Premium Suspension.